Alhamdulillahirabbil alamin Wassalatu wassalamu ala Rasulillah al Nabiyil Amin wa ala alihi wa ashabihi wa man wallahu Tajuk kita pada hari ini masih lagi berkait dengan onjuk iaitu kagum kagum dengan diri dengan diri sendiri Bayanu afatil bayan haqiqatul Ujubi wal-idlal wa haddihima Hakikat ujub dan juga lancang terjemahan kepada wal-idlal bayan hakikatul kutul ujubi wal-idlal wa haddihima Ketayulah bahawa ujub terjadi hanya dengan sifat berupa kesempurnaan. Dalam bahasa Arabnya disebut Alam an al ujba inna yakunu bil wasfin wa kamalun la muhalata. Dia berkait dengan satu sifat. Yang sifat iaitu melihat kesempurnaan. Melihat kesempurnaan. Kesempurnaan diri. Bagi seorang yang berilmu dengan kesempurnaan dirinya dalam ilmu, amal, hal, hal iaitu uh, situasi itu melihat apa ni uh, keadaan diri dan lainnya ada dua keadaan, ada dua ada dua keadaan. Pertama dia sebut dua tapi melihat kepada apa yang dia bentangkan selepas ini kita lihat ada tiga pertama dia masuk di sini adalah bila kita berada dalam posisi sebagai penuntut ilmu ataupun orang berilmu maka kita tidak dapat lari daripada mencari kesempurnaan maka kita ingin Uh, kita berikhtiar ataupun kita belajar untuk ilmu agar kita dapat menyempurnakan ilmu yang ada dalam diri ataupun yang ada pada diri kita. Begitu juga amal. Kita berusaha untuk menyempurnakan amalan dan begitu juga kita berusaha untuk memperbaiki uh, hal ataupun keadaan diri kita. Maka ini tidak lari daripada dua ataupun tiga keadaan. Jadi yang mana satu yang termasuk dalam kategori kategori ni? Yang pertama takut akan kelenyapannya dan cemas akan kekeruhannya atau atau ketercabutannya dari asalnya. Ini bukan orang yang ujub. Mana orang, orang yang mencari kesempurnaan ataupun yang menjaga kesempurnaan diri kerana dia takut uh, lenyap. Ya, mana ilmu yang sedia ada tu, dia memang takut hilang. Ya. Ataupun amalan yang sedia ada, yang biasa dilakukan itu, dia takut, apa ni, hilang. Ataupun cemas akan kekeruhannya. Dalam bahasa Arabnya, dia sebut, musyfiqan ala takadurihi atau salabihi. Mana dia bimbang, takut apa ini, uh, ilmu yang dia miliki itu, itu tidak benar. Maka sebab itu dia berusaha untuk mencari uh, kesempurnaan. Uh, sentiasa dia, sentiasa uh, belajar. Dan amal yang ada itu pun dia uh, sentiasa semak. Uh, mencari kesempurnaan dalam amalan. Semata-mata untuk uh, memastikan pahala amal itu tidak rosak, tidak hilang dan sebagainya. Maka ini bukan ujub kata dia. Mencari kesempurnaan dalam makna ini kan bukan, bukan ujub. Bahkan menjadi suatu keperluan. Kita menyempurnakan diri bukan untuk menampilkan uh, bahawa diri itu hebat dan sebagainya. Tapi menyempurnakan diri kerana kita merasakan bahawa Allah meridai kita ya, dengan diri yang sempurna dalam makna tersebut ataupun kita sebut dengan bukan mencari kesempurnaan diri untuk kita berasa diri ini hebat tapi untuk kita membersihkan diri yang kedua tidak takut akan kelenyapannya tetapi bergembira dengannya dari sisi bahawa ia merupakan nikmat dari Allah Ya jadi kita melihat diri kita ini Allah berikan kelebihan ya iaitu mampu untuk belajar sehingga digelar alim ulama ataupun digelar ulama ataupun digelar orang salih. dan kita tidak merasakan itu sebagai kelebihan bagi diri sebaliknya kita melihat itu adalah kurniaan Allah. Kita menghargai. Kita merasa gembira kerana kita ini orang berilmu. Kita rasa gembira kerana kita orang salih. Bukan atas sifat kagum kepada diri sendiri, tapi ia merupakan ni'mat dari Allah. Bukan dari sisi penisbatannya kepada dirinya. Ini juga bukan orang yang ujub. Yang ketiga, iaitu ujub. Uh, ujub, iaitu yani, tidak takut atasnya, bahkan bergembira dengannya, mana tidak takut uh, hilangnya ilmu, ataupun uh, title tadi ni soleh ya. dan tidak gembira dengannya sebaliknya merasa tenang kepadanya. Ya. Kegembiraan itu dari sisi bahawa ia merupakan sifatnya dan disembahkan kepadanya bukan dari sisi bahawa ia dinisbatkan kepada Allah sebagai pemberian dari Allah. Ini wajib. Ya. Dia takut hilang dia panggil title dia sebagai orang alim okey ataupun dia takut hilang dia title sebagai dia orang soleh bukan kerana takut itu dia khawatir nanti ilmu itu akan hilang daripada dia, dia jadi jahil ataupun bila dia tidak beramal soleh lagi dia tidak jadi soleh dia takut dia tak jadi soleh nanti akan hilang pahala di Allah ataupun darjat di Allah Ha, dia bukan takut itu. Dia takut nanti bila dia tidak lagi bergelar alim ataupun tidak lagi bergelar soleh, maka hilang penghormatan dari mata masyarakat. Ha, itu yang dia takutkan. Dia takut masyarakat tidak memandang dia. Ha, jadi dia menghendaki kesempurnaan tadi untuk dirinya. Bukan uh, untuk kekhawatiran hilangnya tabak di sisi Allah dan juga bukan kerana uh, dia bimbang uh, dan dia tidak dia dia tidak pernah merasakan itu nikmat Allah taala. Jadi ala kul hal ujub ini seseorang itu dia melihat dirinya. Kita dapat faham daripada apa yang ingin disampaikan oleh penulis kepada kita ini ujub ini adalah seorang yang melihat kesempurnaan itu dengan merujuk pada diri. Bukan merujuk kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan dia takut hilangnya kesempurnaan pada diri kerana khawatir nanti matabat dari insya Allah ta'ala itu akan jatuh. Bukan juga, tidak juga dia melihat itu sebagai anugerah Allah. Sebaliknya dia melihat itu sebagai kehebatan diri dirinya. Jika apa yang mendominasi hatinya adalah kesedaran bahawa ia merupakan nikmat Allah. Jika suka dia akan mencabut darinya. Nah, jika suka dia akan mencabut dirinya. Mana jika Allah mendaki, Allah boleh mencabut nikmat itu bila-bila masa daripada dirinya. Maka dengan kesedaran ini hilanglah ujub dari dirinya. Jadi jelas ni. Ya, mana seolah-olah satu saja perkara yang perlu kita buang daripada diri kita. Iaitu kita jangan merasakan bahawa kesempurnaan ataupun kelebihan yang ada pada diri kita ini daripada kita. Dia sebenarnya daripada Allah. nikmat amat Allah. Dan Allah boleh mencabut bila masa dia suka dia kena Allah boleh cabut bila-bila masa. Maka kata dia dengan kesedar ini, hilanglah ujub dari dirinya. Kesedaran bahasanya kita sebenarnya tidak ada apa-apa pun. Semua yang ada pada kita ini adalah kuniaan Allah. Allah boleh mencabutnya daripada kita bila-bila masa. Jadi yang ujub adalah menganggap besar ni'mat. Jadi ujub adalah menganggap besar ni'mat dan cenderung kepadanya. Tetapi lupa menisbahkannya kepada pemberi ni'mat. Sebaliknya dia ubah daripada pemberi ni'mat ini Allah kepada dirinya sendiri. Seolah-olah macam mana Qarun menyebutkan dalam sebagaimana Allah SWT sebut dalam Quran bahasa Qarun. انما اوتيته على علم عندي سرابان قال انما اوتيته على علم عندي dalam surah al-qasas ayat 78 qala qaru berkata inna ma utidhu ala ilmin indi sesungguhnya aku diberi harta itu kerana ilmu yang ada padaku ini yani kepandaianku mana dia sandar ilmu itu kepada diri dia tapi jika sekiranya kita boleh mengalih kita sentiasa menyebutkan uh, saya sebenarnya Nah kalau ada ilmu pun sebenarnya itu adalah kurnian Allah. Nah ya, kurnian Allah itu pun tidak se tidaklah. Uh, tidak ada yang sempurna sebenarnya. Cuma kita mencari kesempurnaan. Tapi kita kena sedari bosannya kita tidak akan mencapai kesempurnaan. Cuma kita mencari. Mencari uh, kesempurnaan agar Allah uh, menerima kita akan kita bersih ini bersih hati kita bersih daripada kecacatan yang di yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu wa taala jika di samping itu dia merasakan jika di samping itu dia merasa punya hak di sisi Allah dan bahawa dia dia punya posisi di sisinya sehingga dengan amalnya dia yakin mendapat kemuliaan di dunia dan menganggap tidak mungkin mengalami hal yang tidak disukai sebagaimana yang terjadi pada orang-orang fasik mana dia dia yakin dia ni berhak untuk dapat title itu dan dia tak akan jadi fasik tidak akan jadi fasik Allah tidak akan mengubah dia. Ha. Maka hal ini disebut dengan idlal lancang dengan amal perbuatannya. Karena dia merasakan dekat dan manja dengan Allah. Jadi dia, dia berasa dia dekat dengan Allah. Ha. Jadi seolah-olah apa ni aa, seseorang itu dengan sifat itu dia merasakan dia ni pasti akan masuk syurga dia pasti akan mendapat ketinggian di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak ada rasa khawatir Allah ini berkuasa untuk mengubah hamba-hambanya bila-bila masa. itu ujub dia panggil. Dan dalam bahasa lain disebut idlal. Idlal. Orang yang menjadikan dalam bahasa Arabnya al-mudil mudilan karena mudilan alaihi dipanggil jadi seolah-olah uh, dia yang tidak ada dipanggil apa dia terlalu terlalu yakin dengan diri sendiri terlalu yakin dengan diri sendiri berdasarkan tanda-tanda yang yang ada berdasarkan pada kesempurnaan yang dia lihat pada diri pada dirinya demikian pula mungkin dia memberi sesuatu per online lalu menganggap besar pemberian itu dan mungkin ungkitnya sehingga ia menjadi orang yang ujuk. Jika ia minta dilayani atau mengusulkan berbagai susulan kepadanya atau merasa tidak mungkin tidak mendapat hak-haknya maka ia adalah orang yang lancang ilmu mudil. Dan dia merasakan bahawa uh, bila-bila masa pun, kendak dia mesti di, diraihkan. Bila dia mengusulkan apa-apa saja, dia merasakan pandangan dia itu mesti diterima. Ya, mesti di, diterima. Tentang firman Allah Subhanahu SWT dalam Al-Quran, iaitu dalam surah Al-Mudassir ayat 6 wala tamnun tastaksir ay la tadullu aw la tudillu bi amalik tentang firman Allah Subhanahu wa taala dan janganlah kamu memberi dengan maksud memperolehi balasan yang lebih banyak kata kata dah yakni jangan kamu lancang dengan amal perbuatanmu Ya. Dalam bahasa Arabnya dia sebut Aila tudillu bi'amalik. La tudillu bi'amalik. Bi, amalik. La tudillu bi amalik. Di dalam bahasa Arabnya, kita tengok dalam kamus uh, syamil, kata dia adalah alaihi ishtara'ah. Ishtara'ah ni makna dia berani. Hmm? Ishtara'ah. Tidak ada kekhawatiran. Adalah alaihi wasiqa bimuhabbatih. Fa'afratu alaihi wa balagha. Ya. Dalam makna yang lain, Adalah alaihi wasiqa bimuhabbatih. Dia terlalu yakin dia panggil seseorang itu menintai dia fa afrata alaihi wa balagha lalu dia menjadi melampau dan dia menjadi melampau jadi kita kata contoh macam seorang yang dia sebut dia kata confirm berjaya lah jangan bimbang lah jangan jangan bimbang pasti akan berjaya pasti akan kita akan menang hmm? ha, itu al-idlal dia panggil Allah pasti akan menerima doa saya. Allah pasti akan menjaga saya. Kerana dia seolah-olah macam dia uh, berzikir, dia banyak semayang. seolah dia boleh maksa. Ishtara alaih. Maksudnya dia seolah dia mana berani ya, memaksa Allah Subhanahu ta'ala. Padahal kita perhatikan banyak dipanggil uh, Allah Subhanahu SWT. Subhanahu taala menampilkan sama ada dalam Al-Quran iblis sebagai contohnya iblis bukannya orang yang asal yang sesat daripada asal iblis asalnya adalah bersama dengan malaikat nah, tapi dengan sombong dengan sifat takbur dengan sifat sombongnya maka akhirnya dia menjadi orang yang terlalu hina di sisi Allah Subhanahu wa taala dan begitu juga kita baca kisah bersisa ya, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala mengumpamakan dalam Al-Quran kamasalhu kamasal kalb in tahmin alayhi alhas wa in tatruku itu adalah cerita tentang bersisra ayat 176 surah al-a'raf wala syi'na la rafa'nahu biha walakin wa wa dan kalau kami menghendaki sungguhnya kami tinggikan darjatnya dengan ayat-ayat itu tetapi dia cenderung ke dunia dan menurut awal nafsunya yang rendah bersisa seorang ulama Bani Israel yang beribadat kepada Allah tempoh ibadat dia 70 tahun ya. ibadat mana tempoh dia beribadat kita umur kita 70 tahun tapi bersusah tempoh ibadat dia saja 70 tahun. Dia sudah mencapai matabat awliya Allah. Tapi akhirnya mati dalam kekufuran. Ya, mati dalam kekufuran. Jadi sebab itu, kena ada kita ini perasaan al-khawf dan pada sama perasaan mengharap kepada Allah Ta'ala. Bukan mengharap pada diri sendiri. Dan mengharap kepada Allah Ta'ala. Al-khawf manakala jika kita kita tidak boleh terlalu percaya dengan diri tidak boleh terlalu selesa dengan dengan diri dengan diri sendiri jadi dengan tidak ada perasaan selesa dengan diri sendiri tidak ada uh, dan sentiasa bertawakal kepada Allah sentiasa mohon kepada Allah khawatir Allah akan mengubah hati maka itu semua akan mengeluarkan wujud daripada daripada hati kita Sikap lancang muncul setelah ujub. Setiap orang yang eh, di terjemah ini setelah ujub. Tapi asalnya di sebalik. Sikap lancang itu, bahasa diri uh, sudah hebat uh, ataupun selesa dengan diri sendiri. Uh, terlalu yakin bahasanya kita akan di akan mencapai apa yang kita hasratkan. Wara'ahu wara'al ujub. Sifat itu di sebalik yang di belakang adalah ujub. Setiap orang yang lancang pasti orang ujub. Dan bisa jadi orang ujub tetapi tidak lancang. Nah, ya. kerana ujub terjadi dengan merasa, merasa berjasa besar dan melupakan ni'mat Ya, tanpa memperkirakan kepastian balasannya. Ya, maknanya dia melupakan ini aman Allah tanpa dia memperkirakan ya, kepastian balasannya. Sedangkan kelancangan tidak akan terjadi kecuali memperkirakan kepastian balasannya. Maknanya masa akan pasti. Dan nah, pasti dia ni akan masuk syurga. Nah, pasti dia ni akan diberi kemuliaan oleh Allah Taala di, di dunia tapi tidak semestinya orang yang ujub, dia bersembang begitu. Ya, tak semestinya orang uh, ujub, dia bersembang lancang. Kadang-kadang ya, sifat ujub itu hanya berada dalam dirinya. Maksudnya dia mendam sifat ujub itu. Perasaannya, bila, bila masa belum perasaannya, dia lebih daripada orang lain. Ya, tapi dia tidak zahirkan uh, dalam ucapan uh, yang berupa uh, kepastian itu jika memkirakan kepastian pengabulan doanya dan mengingkari penolakannya dengan batinnya, dengan hatinya dan merasa ujuk kepadanya, maka ia adalah orang yang lancang dengan amalnya. Okay. Ha, jika memkirakan kepastian pengabulan, mana dia sekiranya dia menganggap doanya bila-bila masa pun akan makbul. Ya. Ha, itu dia panggil al -idol. Idlal wal ujub. Orang itu memiliki idlal, mana lancang, dia terjemah dengan lancang. Ya, ataupun kita terjemah al-idlal, iaitu orang yang merasa kepastian. saya ni kalau berdoa ni pastilah. Ini pasti Allah Ta'ala akan kabulkan. Nah, itu dia panggil, dia ujub, zahir dan batin. Batin dia ujub, dan zahirnya pun ujub. Tapi kalau dia bersembang sebagai contohnya, Uh, saya ikhtialah berdoa mudah-mudahan Allah berkebutkan Kamu pun doalah sama ha, contoh begitu Jadi Nabi SAW sendiri pun kita perhati Pernah dia melihat seorang lelaki yang Rajin berkhidmat kepada dia Nabi ada seorang lelaki Yang dia rajin berkhidmat kepada Nabi SAW Bila Nabi nak ambil uduk dia cari bekas Dia tolong ambil air kepada Nabi SAW bila Nabi SAW nak pakai kasut, dia percaya kasut di mana kasut Nabi, dia letak depan Nabi. Maka Nabi pun kata dekat dia, asal ni, ya, kamu minta nak minta apa kepada aku. Dekat ya, Nabi ni, dia di antara sunnah dia adalah dia suka membalas pemberian ni. Orang bagi, orang beri hadiah pada dia, dia akan beri hadiah semula. Orang tolong dia, dia akan tolong semula orang itu. Itu menjadi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi offer dekat dia, "Sal ni, minta kepada aku apa yang kamu nak minta." Lalu orang ini, sahabat ini kata, "As'alu murafaqataka fil jannah." Aku minta oleh sebab kamu offer, aku minta untuk menjadi teman kamu dalam syurga. Lalu Nabi offer lagi, minta lagi yang lain. Dia kata tidak, yang itu saja yang dia minta. Lalu Nabi SAW kata dekat dia, kalau begitu, bantulah aku untuk mencapai hasrat kamu itu bikas ratis sujud, dengan banyak sujud. Nabi tidak sembang kemas. Jadi okay. okay, saya akan minta kepada Allah, confirm Allah akan beri. Ya, Al Nabi tidak sebut, sebaliknya Nabi kata Sama-sama kita berdoa, kita berusaha Kamu pun kena berusaha sama Saya akan berdoa Sebab Nabi janji dengan dia Dan kamu juga perlu berusaha Untuk Berusaha kalau benar kamu ingin mencapai hasrat itu Iaitu dengan banyak sujud Iaitu banyak sembahyang Jadi begitulah Tuan-Tuan ya, Jangan kita Bersembang dengan Bahasa idlal dengan uh, umpangnya apa di sini terjemah dengan lancang ataupun dengan terlalu uh, terlalu pasti dia bagi terlalu, terlalu pasti dengan diri sendiri jika memikirkan kepastian pengambulan doanya dan mengingkari penolakannya mana dia dia mengingkari penolakan mana dia merasakan Allah tidak akan tolak doa dia dengan hatinya mana hatinya merasa begitu dan merasa Wujud padanya kagum kagum dengan dirinya. Maka ia adalah orang yang lancang dengan amalnya. Nah, karena itu tidak heran bila doa orang fasik ditolak karena berasa ujub. Bila doanya ditolak. Jadi dengan sifat itu, dengan bahasa itu pun sebenarnya dia berada dalam posisi doanya akan ditolak oleh Allah. Sebab dia menjadi fasik. Fasik dengan sifat ujub. Jadi karena itu, bila macam mana dia boleh merasakan doa yang akan di akan dikabulkan oleh Allah? Padahal dia sudah melakukan suatu suatu uh, dosa iaitu dosa ujub. Jadi sebab itu kita sebut sebagai orang yang ujub ini sebenarnya dia satu satu cabang daripada urur Imam Azali ada satu kitab yang kecil yang tajuk al mahrurin, golongan yang tertipu, tertipu dengan diri sendiri. Itulah ujub dan juga idlal, kelancangan yang merupakan salah satu muqaddimah dan sebab timbulnya kesembungan. Mana menjadi bibik-bibik muqaddimah dengan mana bibik-bibik awal dan menjadi sebab timbulnya takbur ataupun kesembungan. Jadi sifat-sifat sifat-sifat uh, mazmumah ni dia saling kait mengait, mengait di antara satu sama sama lain. Bila kita unjuk, maka kita akan bawa kepada kesombongan, takbur. Dan bila kita dengan takbur itu juga, juga menjadi uh, dipanggil bibik-bibik kepada unjuk itu senyai. Jadi selesai tajuk bayanu hakikatul unjuk wa idlal wa hadithimah. Wallahu'alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. you're probably inshallah